Oh, download, download. Langsun lo. Ha. Tunggu. Kali hala dak aberto lo langsun ko. Ano, dak aberto. Ana kidin kawaro. This is one of the most beautiful waterfall. Moria. Oh my God. Hurnat. Kena kata siapa na? Kita lewa logo loh yang lagi. Pahar boga lu. Kita chicken chicken loh yang lagi. Mangsa kau chicken duit loh yang lagi. Yang kita khawal lagi ada. Jumat lagi sih. Basu dulu orang berapa? Hah? Oi, baru baru di long mah, oi. Balik ke